baik tuan-puan sedara, untuk share dengan sahabat-sahabat kita. Terima kasih. Ya, baik tuan-puan sedara, untuk share dengan sahabat-sahabat kita. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Amirul, Puan Nur Hayati, alhamdulillah. Puan Rohani, alhamdulillah. Puan Marwani, alhamdulillah. Tuan Badrul, Badrul Zaman, alhamdulillah. Fakhrul Razi, ya, waalaikumsalam warahmatullahi. Puan Aminah, Puan Zainab, baik, waalaikumsalam warahmatullahi. Zumana, Latifah, Latifah, waalaikumsalam warahmatullahi. Ya Makcik Idora, waalaikumsalam warahmatullahi. Baik tuan-puan sediana. Oh, daripada Kulim, Syarif daripada Kulim, Tuan Syarif. Baik, minta share dengan sahabat-sahabat kita lah, tuan-tuan sedian, pengajian kita pada petang ni. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil karim sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, syukur kepada Allah, pada petang ini kita dapat sama-sama di dalam siri yang ke 54, tak silap 55 kan, 54, 55 dalam misi kita bantara sebuta Al-Quran tanpa fokus. InsyaAllah 1 tahun 8 bulan kita akan khatam 30 juzuk secara bersama-sama tanpa sedian. Bagi mereka yang tak pernah khatam-khatam Al-Quran, jadi mungkin alasan tidak ada orang bantu ataupun tak mahir, maka kita nak bantu, you know, boleh khatam 30 juzuk dalam masa 1 tahun 8 bulan. Ada orang yang seumur hidup tak pernah khatam 30 juzuk. Jadi tuan-puan sedian, kita ni bukannya kita bagi tugas, hang baca satu juzuk, dia ni baca juzuk dua, dia ni baca juzuk tiga tanpa ada guru. Tapi tuan-puan sedian, kita baca secara secara perkongsian ilmu, no, tuan-puan yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Baik, alhamdulillah, pada petang ini tuan-puan sedian, kita berada di dalam siri yang ke 6. Berada dalam siri yang ke 6 tuan-puan sekalian. Siri yang ke 6 dia membicara tentang hukum rok. Baik, hari itu kita dah belajar ada tuan-puan sekalian tentang apa? Tentang rok ada 6 bahagian. No? 6 bahagian. Ada yang rok nipis dan ada yang rok tebal. Okey, baik. Pada hari ini pula tuan-puan sekalian, hari itu kita belajar hukum rok ada 6 bahagian. 6 bahagian, ada yang nipis, ada yang tebal, no? Kalau yang nipis tu nipis, kalau yang tebal tu tebal. Baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, pada hari ini kita nak belajar pula tentang apa? Tentang huruf rok. Yang mana huruf rok tersebut? Huruf rok itu dia boleh kita baca nipis dan boleh kita baca tebal. No, akhir sekali tuan-puan sekalian, dia akan kata apa? Dia akan kata elok kita baca tebal. Kadang-kadang dia kata elok kita baca nipis. Nah, tuan-puan sekalian, macam tu. Maknanya bahagian ini dia boleh baca tebal dan dia boleh baca nipis. Ni bahagian dia tak masuk 6 bahagian yang hari tu kita belajar tu. Bahagian 6 bahagian yang kita belajar hari tu, kalau sekiranya tebal, tebal je lah. Kalau perlu kena baca nipis, perlu kena baca nipis sahaja. Hak yang ni tuan-tuan sedian, ada 6 kalimah di dalam Al-Quran, ada 6 tempat di dalam Al-Quran, yang mana yang kita boleh baca tebal, yang mana kita boleh baca nipis. Boleh pilih, nak baca tebal pun boleh, nak baca nipis pun boleh juga, no? Tapi akhir sekali dia kata apa? Eloknya kita baca tebal, tapi nak baca nipis boleh.
Kadang-kadang dia kata elok kita baca nipis. Nak baca tebal pun boleh juga. Baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya kita boleh klasifikasikan masalah ini di dalam kategori 6 tempat yang dikecualikan mengikut formula yang kita belajar 6 bahagian hari itu tu. 6 tempat ini, itu 6 tempat di dalam Al-Quran. 6 perkataan ini ada 6 tempat di dalam Al-Quran. 6 perkataan ini ada ada di dalam Al-Quran, dikecualikan menggunakan formula yang kita belajar hari itu. Itu 6 bahagian tu. No, tuan-puan sedian. Ada 6 tempat sahaja ataupun 6 kalimah di dalam Al-Quran. Baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Tempat yang pertama tuan-puan sedian, kita belajar satu sudahlah lah. Ada 6 tempat sahaja yang mana boleh kita baca nipis, boleh kita baca tebal. Yang pertama tuan-puan sedian, pada kalimah Misra. Okey, baik tuan-puan yang tulis lagi, saya akan tulis, saya akan tunjuk melalui whiteboard. Misra, tuan-tuan boleh buka ayat surah Yusuf ayat 99. Surah Yusuf ayat 99. Tulis di ruangan surah Yusuf ayat 99. Tulis di ruangan surah Yusuf ayat 99. Baik. Di dalam surah Yusuf ayat 99 tuan-tuan sekalian, dia ada apa? Dia ada udkhulu misra insya Allahu aminin. Baik, misra. Dia ada perkataan misra. Tuan-tuan sekalian, dia ada perkataan misra. Boleh nampak no? Dia ada perkataan misra. Baik tuan-tuan sekalian. Kalau ikut kaedah tuan-tuan sekalian, kalau ikut kaedah kita kena baca dengan tebal. Kita kena baca dengan nipis. Bahagian mopa, bahagian empat yang kita belajar hari itu. Kalau mim berbaris kasrah, maka kita kena baca dengan ra nipis. Kalau ikut kaedah yang kita belajar enam bahagian hari itu tu, tuan-puan sedian. Kalau mim berbaris kasrah, ra itu ra nipis. Walaupun ra itu berbaris fathah. Kalau ikutnya kena baca dengan misr. Misr. Kalau ikutnya misr. Kalau ikut kaedah tuan-puan sekalian, tu yang saya kata, enam perkataan ini yang ada dalam Quran, dia keluar daripada kaedah. Dia terkecuali daripada kaedah. Kalau ikut kaedah yang kita duk cerita, kaedah yang enam bahagian tu, kalau macam ni ra tebal, kalau macam ni ra nipis. Kalau ikut kaedah tuan-puan sekalian, dia duduk dalam bahagian empat. Mim berbaris kasrah, maka ra itu ra nipis. Misr. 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 Kalau ikut kaedah lah. Tapi enam bahagi, enam kalimah ini berada di dalam Al-Quran. Enam kalimah yang berada dalam Al-Quran ini dikecualikan. Salah satunya yang pertama yang kita belajar pada petang ini, baru satu baru, iaitu Misra. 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 Baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kalau kita sambung, kalau kita sambung ni ayat ni, ayat tuan-tuan tulis di ruangan, ada orang tanya surah Yusuf ayat nak ayat 99. Surah Yusuf ayat 99, kalau kita baca sambung udkhulu misra insya, misra insya Allahu aminin. Kalau kita baca sambung, ra ini berbaris fathah dan kita bunyi fathah dia, maka dia duduk bahagian satu. Bahagian satu tuan-puan sekalian, ra berbaris fathah, dhammah, maka tebal lah. Ra, ra, ra. Kalau nipis, kalau berbaris kasrah, ri, ri. Baik, ketika mana kita sambung, maka perkataan ini mesti kena ikut kaedah. Dia duduk dalam bahagian satu. Misra. Misra. Baik, kalau kita berhenti tuan-puan sekalian, kalau kita berhenti, diberi pilihan. Boleh baca dengan nipis pun boleh, baca dengan tebal pun boleh. Misr. Ataupun Misra. Baca dengan Misr ataupun Misr tuan-puan sekalian. Boleh baca dengan Misr ataupun Misr. Boleh baca nipih pun boleh, tebai pun boleh juga, no tuan-puan sekalian. Baca dengan Misr. Nipis, ra nipih. Dan boleh baca juga dengan tebal. Misr. Ra tebal. Nipis, Misr. Ra nipih. Tebal, Misr. Orang tebal. Boleh baca dua kaedah. Nak baca tebal pun boleh juga, nak baca nipih pun boleh juga tuan-puan sekalian.
مصر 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 مصر. Tapi tuan puan sekalian, akhir sekali dia kata apa? Dia kata tebal lebih baik. Tebal lebih baik sebab apa? Ra berbaris fathah. Tebal lebih baik sebab apa tuan puan sekalian? Ra berbaris fathah. Apabila kita berhenti, tebal lebih baik, ra berbaris fathah. Tapi kalau tuan-tuan nak baca nipih, tak ada masalah baca nipih. Misr. Nak baca tebal, misr. Baik, yang mana yang bagus? Nipih ke tebal? Tebal lebih baik, misr. Kalau kita berhenti, udkhulu misr. Sebab apa? Ra berbaris fathah. Sebab apa? Ra berbaris fathah. Ha, sebab ada itu tuan-tuan sekalian. Sebabnya ra berbaris fathah. Noh, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Nak baca nipih pun boleh, nak baca tebal pun boleh juga. Noh, okey, baik, boleh faham noh. Moga-moga tuan-tuan sekalian sama-sama kita faham lah nah. Okey, baik. Ini 6 perkataan yang dikecualikan pada petang ni, kita belajar satu sahaja. Kita belajar satu sahaja. Noh. Yang 6 bahagian tu dah habis dah. Tuan-tuan boleh rujuk nota. Hari ini kita nak belajar 6 perkataan yang dikecualikan. 6 perkataan ini ada dalam Quran, dikecualikan mengikut kaedah yang kita belajar hari itu. Dia boleh baca tebal pun boleh, nipih pun boleh. Kalau Misr, Misr boleh baca tebal pun boleh, nipih pun boleh. Tapi tuan-tuan sekalian, baca tebal lebih baik ketika mana waqaf sahaja. Ketika mana waqaf, tebal lebih baik sebab apa? Sebabnya ra berbaris fathah. Ha, ketika mana waqaf saja tuan-tuan sekalian, tuan-tuan ingat lah, kita waqaf saja. Kalau sekiranya sambung, sambung kena guna kaedah. Kena guna kaedah 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dia duduk kaedah 1. Okay, baik tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Nah. Okay, baik, alhamdulillah, syukur. Okay, baik tuan-tuan sekalian, jom kita belajar Quran pula. Pada hari ini saya musafir lah tuan-tuan sekalian. Saya keluarga musafir, kami musafir 2 hari di Kelantan dan Terengganu. Jadi apa, pengajian kita di dalam kereta lah, saya lah dalam kereta. Nah, tuan-tuan sedia insyaAllah. Minta share dengan sahabat-sahabat semua tuan-puan. Moga-moga share kita ni diberi pahala oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Kita belajar surah apa? Baik. Kita buka surat 55. Tuan-puan buka surat 55. Buka surat 55. Jangan lah. Jangan mengantuk. Okay, baik tuan-puan sedian. Buka surat 55 lah. Baik, minta komen sat apa clear atau tidak suara saya. Gambar okey tak tuan-puan sedian? Okay, baik, alhamdulillah jelas. Alhamdulillah. Dah 3 hari dah, syukur banyak-banyak. Okay, gambar jelas, suara pun jelas. Okay, alhamdulillah. Baik tuan-puan sedian, siri yang ke-55, muka surat 55, surah Ali Imran, juzuk 3, ayat 38. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Baik tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, ayat 38.
Baik no. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Huna, huna, bukan huna, huna. Ha, macam tu no. Hu, hu. Huruf ha, makhraj huruf dia, tempat parking dia di kerengkung kita, di awal kerengkung. Adik-beradik dengan hamzah. Ha, hu, hu, hu. Huna, na, na, bukan no. Huna lika da'a lika da'a Zakaria Zakaria. Tekan sikit nah. Jangan baca Zakaria. Bukan lagu tu no. Zakaria Rabbah Rabbah. Bukan Rabbah Rabbah bah. Ha, lagu tu no tuan-tuan sedang. Rabbah. Ha, sekali lagi nah. Hunalika da'a Zakaria Rabbah. Ha, Rabbah. Bukan Rabbah. Rabbah. Ha, nah. Baik tuan-tuan sedia nah. Terus lagi. Qa qa, bukannya qa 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 qa. Ha, mulut kita ni kita muncung sikit tuan-tuan sedia. Bulat sikit mulut kita. Qa qa. Bukan ka dan jangan muncung sangat ko. Ha, bukan lagu tu no. Ko qala rabb qala rabbi habli habli. Ha, macam tu habli li min ladunka dhurriyyatan thayyibah. Bukan thayyibah, bukan toy toy, bukan toy. Tayyibah bah, bukan bah. Tayyibah. Ha, macam tu. Tayyibah. Ha, boleh no? No. Bah bah, bukan bah. Ha, sekali lagi tuan-tuan sedia nah. Qala rabbi habli min ladunka dhurriyyatan tayyibah. Ya, lagu tu no. Kemudiannya in nun syaddah wajibal gunnah. Innaka sami'naka sami'ud. Bukannya ud, bukan ud. Dia uddu. Uddu. Bukan uddu. Uddu. Bukan lagu tu. Uddu'a. Uddu. Ain dhammah bertemu dengan dal dhammah. Uddu. A doa. Ha, tuan-tuan sekalian, doa tu mak apa tu? Mak wajib muttasil. Mak wajib muttasil. Ha, tuan-tuan sekalian, doa Nabi Zakaria no, tuan-tuan sekalian. Boleh juga kita nak baca doa untuk anak kita, nak zuriat kita. Rabbi habli min ladunka dhurriyyatan thayyibah. Ha, nah. Baik tuan-tuan sekalian nah. Baik, sekali lagi nah. Doa tu boleh baca 4 pemulih, 5 pemulih, 6 harokat pemulih mak wajib. Inna innaka sami'ud du'a. Ha, baik tuan-tuan sedian nah. Baik, terus lagi. Fana, bukan fana, fana. Fana ni fa syafatan fa na na. That's that's hul hul, bukan hol hol hul hul. Hu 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 muncul mulut la mati senyum balik. Hul malaikah ikah, bukan ikah ikah kah kah, bukan ikah ikah. Ha, lagu tu tuan-tuan sedia sekali kena. Ikah, bukan ikah. Ikah. Lahjah Arab. Sekali lagi. Fanadathul malaikah. Baik, malala tu tempatnya mak wajib mutasih. Ketika mana kita berhenti, maka boleh baca 4, 5 ataupun 6 harakat. Nah, macam tu. Terus lagi. Wahuwa qa wahuwa. Wahuwa. Ha, lagu tu no, bukan wa huwa qa wa huwa qa, bukan lagu tu wa huwa qa. Kita biasanya ambil jalan mudah wa huwa qa.
Bukan macam tu. Where, who, where. Where huwa qa'imun imui. Tanwin bertemu dengan huruf ya, idgham ma'al gunnah. Qa'imui wasalli fil fil, bukan fil, fil mih mihrab. Ba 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 ba, bukannya b b e k, bukan b e b b, tak puasa. Mihrab, mih, bukannya meh, mihrab, bukan mih, mih, bukan mih, mihrab. Sekali lagi, tak puasa dia. Wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Ya baik, terus lagi. An nun syaddah wajib al-ghunnah. Anna Allah, na Allah, na Allah. Nah, na Allah. Baik, tuan puan sekalian. Na, na senyum lah. Na, na macam biasa. Na, na. Jangan baca Anna Allah. Jangan baca na Allah. Kalau baca na Allah, no, no, bukan no. No, kena baca na. Allah. Bulat sikit mulut kita. Alif lam lom ha. Lam yang kedua tu tebal. Sebab apa? Nun berbaris fathah. Na Allah. Kalau na tu berbaris kasrah, nillah. Baik tuan puan sekalian. Anna Allah yubashshiruka bi Yahya musad musaddiqan biqam bikalima bikalimatin minallah minana na Allah. Sekali lagi tuan puan sekalian. Anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bikalimatin min Allah. Ya baik, Allah. Macam tu, no? Muka surat 55. Kemudian, tuan puan sekalian, ulang balik. Musaddiqam. Nampak lampu jalan raya? Cuba tengok. Ada mim di atas. Rupa dia macam lampu jalan raya. Terus kata ikhlak. Tak payah pikap panjang-panjang. Pikap sampai pening kepala buat apa. Nah, tuan puan sekalian, nampak je mim kecil. Mim yang mana ekor dia turun bawah bentuk macam lampu jalan raya, terus kata ikhlas. Musaddiqan bi kalimatin. Baik, tanwin bertemu huruf mim idgham ma'al gunnah. Minu mi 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 mi. Musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan nabiyyan, bukannya nabiyyan nabi. Tekan tuan-tuan sekalian. At-tahiyyatul mubarakatuh salawatut thayyibatulillah assalamu alayka ayyuhan nabiyyi wa ruh. Tekan nabiyyi wa ruh. Jangan baca nabiyyi wa ruh, nabiyyi wa ruh, tak boleh. Nabiyyi wa ruh, samalah ayat ni. Wa nabiyyan minas salihin ha ha. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Pastikan bunyi hin. Jangan baca assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin dalam tahiyat. Salihin ha simpoi. Nah, tuan puan sekalian. Jadi salihin ha. Sekali lagi, no, minas salihin. Sekali lagi. Musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Senyum hin. Spring di belakang. Baik tuan puan sekalian, ayat 40 pula. Macam tu. Qa. Qa. Nampak tak lidah-lidah saya terangkat tuan-tuan sekalian? Qa. Apabila saya sebut Qa. Lidah saya turun bawah kan?
Masa memula saya nak sebut, masa memula saya nak sebut, lidah saya akan naik. Ta, ta, ta. Sebab apa tuan-tuan sekalian? Sebabnya lidah saya akan kena lelangi di atas. Sebab itu dia duduk di makhraj lidah. Nuqaf adalah makhraj lidah. Lisan dia duduk awal lidah. Lepas pada tu kaf. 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 Ka, ka, ka. Ha, macam tu no tuan-tuan sekalian. Ha. Baik. Qala, qala rabbi anna an, dengar baik cukup, anna yakunu li ghulam, bukannya ghulam, ghulam, bukan ghulam, ghulam. Sekali lagi tuan puan sekalian, qala rabbi anna yakunu li ghulam. Tuk mulut. Dan punya spring di belakang, spring. Okey, baik tuan puan sekalian, terus lagi. Wa qad, wa qad bala, wa qad de de. Dadau walidadna minal mudani mudadau walidah. Ha, macam tu. Baik tuan puan sekalian, minta share dengan sahabat-sahabat kita. Waqada, waqada de de. Ha, bukannya waqada, bukan D-E-K. Waqada bala, bukan macam tu. Waqad balagani ya. Ha, macam tu lah. Waqad balagha, bala, bala, balagha, gha, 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 ni yal, yal, ki, ki, ba, ba, ru, wem, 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 ro, ati, ti, ma'asri, aqir. Orang nipih. Sebab apa orang nipih tuan-tuan sekalian? Qaf berbaris kasrah. Bahagian berapa? Bahagian dua. Bahagian dua. Apabila kita berhenti, qaf ini berbaris kasrah, maka nipis. Kalau qaf berbaris dhammah, fathah, tebal. Qor, qur, tebal. Qir, macam tu, nipis. Senyum betul-betul. Qir, macam tu tuan-tuan sekalian. Sekali lagi, وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. Macam tu no. Terus lagi. قال كذا ذا ذا لدك لا. قال كذا لك الله. قال كذا لك الله. كالله يف يف. Bukannya يف. يف يف. يفعل ما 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 يشاء. Bukan يشاء, يشاء. Mak يشاء tu mak apa tuan-tuan sekalian? يشاء tu adalah mak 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 wajib muttasil, mak wajib muttasil. Baik tuan-tuan sekalian, panjang mubarakat 4 pun boleh, 5 harakat pun boleh, 6 harakat pun boleh juga, tak ada. Tujuh harakat tak ada. Dia sekat enam sahaja. Baik tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, sekali gina. Mana dia tahu? Qala kadzalika Allahu yaf'alu ma yasha. Baik, terus lagi. Qala bij'al, bij'al, bij'al. Baik, jim itu qalqalah. Qalqalah yang kecil tuan-tuan sekalian, qalqalah sughra. Qala rabbij'al li ayah. Itu mak badal. Ayah, bukan ayah. Ayah, sekali lagi. Qala rabbij'al li ayah. Ya baik tuan-tuan sekalian, terus lagi. Qala a, qala ayatuka alla tukalliman nasa sa sa thalatha. Baik tuan-tuan sekalian, hari ini kena ingat betul-betul. Alla tukalliman nasa.
Sa, sa. Mula-mula sa, mula-mula sa dulu. Sa, lepas tu sa, tha. Mula-mula sa dulu sin. Sa, kemudiannya huruf tha pula. Tha, la, tha. Baik, huruf sa ada satu, kemudian huruf tha ada dua. Ha, nah, tuan persediaan. Jangan pakai tembok macam ni. Ha, na, sa, sa, la, sa, ta, ai. Tak tahu yang mana satu huruf tha, yang mana satu huruf sa. Ataupun dia tembok macam mana. Manna tha tha la tha ta ai. Ha, semua salah belakang tuan persediaan. Alla tukalliman nasa thalathata ayyamin illa ramza. Ramza, bukan ramza. Ramza, za tu mak apa? Mak aywa. Ramza. Ha, macam tu, no? Tempat sedang. Sekali lagi, nah. قال آياتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا. Baik tuan puan sedia nah. Anak teriak, dia mengantuk. Abang ni tidaklah. Ni abang ni tidaklah. Baik tuan puan sedia terus lagi. Well, bukan well. Ha, lidah keluar. Well, the. Lidah keluar sikit. Well, kur. Baik, roh ini roh tebal tuan pasien. Dia duduk bahagian dua. Ha. Well, kur rabbaka kathira. Kathira. Roh tu mak badal tuan pasien. Bukan, mak iwak. Ha, kathira. Sekali lagi nak. Jangan baca kathira. Kita biasanya Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kasira, bukan kasira, kathira, tha, thira. Pasal tak kita punya apa, kita punya doa iftitah kita tembak dah lama dah tuan-tuan sekalian. Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kasira, bukan kasira, kathira, tha. Ha, sekali lagi tuan-tuan sekalian, ha. Wadhkur rabbaka kathira. Ha, lagu tu, no? Terus lagi. Wasabbih bih ha ha. Ha, macam tu, no? Wasabbih bil'ashiyyi wal'ashiyyi wal'ibka ibkar. Roh tebal. Sebab apa roh tebal? Alif mak sebelum dia. Baik, dia duduk bahagian berapa tuan puan? Bahagian tiga. Bahagian tiga kan kita cerita hari tu. Ra, apabila kita waqaf, sebelum dia ada alif mat, waw mat tebal. Sebelum dia ada ya mat, nipis. Macam tu, no? Sekali lagi tuan puan. Wasabbih bil'ashiyyi wal'ibkar. Macam tu, no? Ra tebal. Kemudiannya tuan puan sekalian, wa id qa, bukannya wa id qa, tak boleh lagu tu, no. Ha, wa id qalatil til malaika ikatu ya maryam, bukannya maryam. Ha, macam tu, no, bukan maryam. Oi, bukan lagu tu, maryam. Maryam. Sekali lagi, nah. Wa idh qalatil malaikatu ya Maryam. Ha, lagu tu tuan puan sekalian. Terus lagi, nah. Nun syaddah wajib al-ghunnah. Inna Allah, bukan Allah. Inna Allah astafa has, bukannya has. Kalau has itu huruf sin, has wafaki ki wa taha raki wastafa ki ala nisa'il alamin. Bukannya kena, jangan baca alhamdulillahi rabbil alamin. Buang, jangan baca lagu tu dah. Tak mahu baca lagu tu dah. Baca macam mana? Alhamdulillahi rabbil alamin. Sekali lagi tuan puan sedia, nah.
Hak ini kalau belajar, kita tahu lah. Kalau tak belajar, memang tak tahu lah tuan-tuan sedar. Kadang-kadang orang kata, ustaz, saya tak reti baca Quran. Tak reti baca Quran, kadang-kadang dia tak belajar. Bila tak belajar, tuan-tuan sedar macam mana dia nak pandai baca Quran lah. Sekali lagi lah. Inna Allah astafaki wa taharaki wa astafaki ala. Berhenti di situ lah. Nafas pun tak wadah, tuan-tuan sedia. Kita berhenti di situ. Sekali lagi lah. Inna Allah astafaki wa taharaki wa astafaki ala. Baik, ambil balik. Ala nisa'il alamin. Okay, baik tuan-tuan sedian ha? Baik, terus lagi. Ya mar, ya mar, mar. Ha, ya mar, mar. Bukan ya, ya mar, ya mar. Ya mar, ya. Mu, ya mar, ya muqanuti, muqanuti, muqanuti. Ha, muqanuti, muqanuti, muqanuti. Ha. Qaqan wa liqaqana minal muqani muqaqan wa liqaqan. Hak ini pun sama juga. Ya maryam qanuti. Jangan kata macam ni. Bunyi macam qaf dhammah. Qaf dhammah bunyi macam ni. Ya maryam qunuti qunuti. Okay, baik tuan-puan sedian. Dia sebenarnya qalqalah ni dia khilaf juga. No, ada yang bunyi dhammah, ada yang bunyi nah tuan-tuan sedian. Dia benda-benda tu tuan-tuan kena masuk daurah. Nah, dalam tu kita akan cerita secara detail tentang qalqalah ni. Apa nak bunyi macam mana no. Tapi yang saya kongsi dengan tuan-tuan ni yang makruf lah, yang saya belajar dengan guru saya. Ya maru ya muqanuti. Jangan baca ya maru ya muqanuti muqanuti, bukan muqanuti. Muqanuti bukan lagu tu. Muqanuti muqanuti. Ha, macam tu tuan-tuan sedang. Muqanuti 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 muqanuti. Bawa betul eh? Bukannya qaf dhammah. Muqanuti bukan lagu tu. Bukannya qaf fathah. Muqanuti muqaqanuti. Qalqalah nak tuan-tuan saya. Qalqalah apa? Qalqalah sughra. Ya maru ya muqanuti li rabbiki wasjudi waruka'i waruka'i ma'ar raki'in. Sekali lagi tuan-tuan sedian eh? Ya maryam qanuti li rabbiki wasjudi waruka'i ma'ar raki'in. Baik, terus lagi. Dhalika min amba'il ghaibi nuhihi. Beza na. Nuhihi ilaik. Tuan-tuan kena buat latihan. Suara kena kuat barulah boleh. Nuhihi hihi. Kena kuat suara. No, duk rumah. Nah, tuan-tuan sedian apa, buat latihan lah ni. Nuhihi hihi. Jangan buat suara slow. Suara slow tak boleh, kita tak boleh nak bezakan. Bila nak buat latihan ni mesti kena kuatkan suara kita. Nuhihi hihi. Jangan macam nuhihi ilaik, bukan nuhihi ilaik, bukan lagu tu nah. Bezakan. Ilaik, ilaik tu mak apa? Maklin. Sekali lagi tuan-tuan sedian. Dhalika min amba'il ghaibi nuhihi ilaik. Baik, terus lagi. Wama, bukan wama. Wama kunta ladai ladaihim him. Him idh yul, bukannya idha. Idh yulquna aqala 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 mahum hum ayyuhum ayyuhum yak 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 fu yak fulu maru yam yam yam. Bukannya yam. Ha, nak tumpah sedia. Jangan baca yam yam yam. No. Sekali lagi tumpah selian.
وَمَا كُنْتَ لَدَيْهِمْ إِذْ يُلْقُونَ أَقْلَامَهُمْ أَيُّهُمْ يَكْفُلُ مَرْيَمْ. Nak tahu puas dan terus lagi وَمَا, bukan وَمَا, وَمَا, nah? Macam tu. وَمَا كُنْتَ لَدَيْهِ, bukan تَلَدَيْهِ, تَلَدَيْهِ. Baik tahu puas dan, nah? Taladaihim il, bukannya either, bukan either, il yakh, yakh, bukannya yakh, yakh, bukannya yakh, ha, na yakh, ta tasimun. Senyum balik tuan-puan sedian, ha? Sekali lagi, wa ma kunta ladaihim il yakh tasimun. Ya, baik tuan-puan sedia nak, ha, senyum balik. Ha, nah. Okey, baik tuan-puan sekalian, ayat-ayat apa? Ayat 45 pula. Idza qa, jangan baca idza qa, idqa, nah. Ha, macam tu. Id qalatil mala, mala bukan mala, malaikatu ya maryam, maryam, yam, yam, bukannya yam, yam, yam. Sekali lagi tuan-puan sedian, idh qalatil malaikatu ya maryam, maryam. Ha, baik tuan-puan sedian, terus lagi no. Inna Allah, na Allah, bukan na Allah, na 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 Allah, na tanpa sedang. Inna Allah yubashiruka, shiruki, biki. Baik tuan-puan, baca elok-elok no. Yubashiruki bi kalimatim minh, minh, minh. Baik, berhenti di situ tuan-puan sedang. Min, min, try berhenti enggak? Min, min, jangan macam minah pula. Min, sekali lagi tuan-puan sedian. Inna Allah yubashiruki bi kalimatim min. Baik, ulang balik. Bika, bika kalimatim min hus, hus, hu, muncul mulut, sin, senyum balik. Husmuhul masih, masihu, hu, Isa benu Maryam, Maryam, bukannya Maryam, Maryam, bukannya Maryam. Okay, baik tuan-puan sedian, sekali lagi nah. Min bikalimatim min husmuhul masihu Isa banu Maryam. Baik, terus lagi tuan-puan sekalian. Wajihan fid dunya wal akhirah, khirati wa minal muqarrabin. Baik, ayat bawah ni, ayat 45 ni tuan-tuan sekalian, hati-hati nah, hati-hati sebabnya, sebabnya dia agak suka sikit nah, jangan-jangan kita jumpa ayat-ayat tersebut no, kalimah-kalimah itu pun jangan-jangan kita jumpa, selalu kita jumpa, tapi cumanya dia agak sukar sikit untuk nak sebut no. Hati-hati tuan-puan sekalian, sekali lagi. Wajihan fid dunya wal akhirati wa minal muqarrabin. Senyum balik. Okay, baik tuan-puan yang dirahmati Allah, jom kita ulang balik no. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة
وهو قائم يصلي في المحراب. Baik tuan puan, lambat-lambat tu, baca lambat-lambat. Anna Allaha yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan min as-salihin. Qala rabbi anna yakunu li ghulam وَقَدْ بَلَغَنِيَ الْكِبَرُ وَامْرَأَتِي عَاقِرٌ قَالَ كَذَلِكَ اللَّهُ يَفْعَلُ مَا يَشَاءُ قَالَ رَبِّ اجْعَلْ لِي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا. Lambat-lambat baca tuan puan sekalian. Hati-hati di jalan raya. Banyak apa? Banyak penghalang dia. وَاذْكُرْ رَبَّكَ كَثِيرًا وَسَبِّحْ بِالْعَشِيِّ وَالْإِبْكَارِ وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاكِ وَطَهَّرَكِ وَاصْطَفَاكِ عَلَى نِسَاءِ الْعَالَمِينَ يَا مَرْيَمُ اقْنُتِي لِرَبِّكِ واسجدي واركعي مع الراكعين ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وَمَا كُنْتَ لَدَيْهِمْ إِذْ يُلْقُونَ أَقْلَامَهُمْ أَيُّهُمْ يَكْفُلُ مَرْيَمْ وَمَا كُنْتَ لَدَيْهِمْ إِذْ يَخْتَصِمُونَ إِذْ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين صدق الله العظيم. Kebaik tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada hari ini tema kita tema yang keenam, kita membicara tentang hukum ra'. Ra' yang kita nak belajar ada 6 kalimah yang dikecualikan daripada formula yang kita belajar sebelum ini. Kalimah yang pertama, Misra.
nak Misra surah Yusuf ayat 99. Kalau kita berhenti, dan kita berhenti sahaja tuan puan sekalian, Misr ataupun Misr ataupun Misr, Misr. Tebal pun boleh, nipis pun boleh, tapi seeloknya kita baca dengan tebal Misr. Sebab apa? Ra berbaris fathah. Okey baik tuan puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, satu hari satu muka. No, okey baik tuan puan sekalian, insya-Allah esok kita akan bicara semula, no, insya-Allah. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين يا الله يا رحمن يا رحيم لك بركة القرآن يا الله jadikanlah anak kami anak yang saleh dan salihah, jadikanlah diri kami diri yang saleh dan salihah ya Allah, permudahkanlah kami untuk masuk ke dalam syurga-Mu ya Allah demi kerana Al-Quran ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah anda sekalian. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma faqihna fi din amin at-tawin. Allahumma ja'alna min allazina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.